Hai, assalamualaikum semua. Hari ini kita kembali di dalam slot unboxing. Kali ini kita akan unboxing benda baru, Shin Zofi. Okay semua, ini merupakan Ultra Action Figure yang terbaru Shin Zofi, sempena movie Shin Ultraman. So, Bandai Namco yang buat benda ni. Ini logo Ultraman lah. Puh, movie Shin Ultraman, Shin Zofi. Saya teka je. Okay, ini Bandai 2022, made in China, Suburaya Productions, Bandai Merah. Wow. So, kita antara yang terawal ya dapat lihat benda ni. Okay, mari kita buka. Okay semua, ini bukan Shin Zofi. Siapa yang kenal Ultraman Zofi, dia ada medal kat dia punya ni lah. Tapi Shin dia tak ada. Kalau timer pun tak ada. Apa yang buatkan dia menarik ialah warna dia lah. Warna bronze. Bukan, gold. Gold hitam. Macam biasalah articulation dia yang terbaru, boleh pusing habis. Dia tak boleh dia boleh longak tangan, pusing boleh. Ketak sikit lah, ketak sikit. Dia boleh gini. Sini boleh pusing. Dan tangan macam biasa lah. Okay. Okay. Oh, menarik lah. Warna dia lawa. Jarang ada Ultraman warna kuning. Oh, ni kaki dia. Articulation dia. Okay. So nice. Dan saya berharap filem Shin Ultraman ini dapat ditayangkan di Malaysia lah. Dan kita boleh tengok Shin Ultraman dan Shin Zofi sekali. Okay, kita buat pos lain. Kausen. Nice. Lawa lah warna dia. Ini bagian belakang dia lah. Dia cat sampai belakang. Ketik kaki dia. Okay. Dan ini kawannya, Shin Ultraman Hayata. Jadi sebelah-sebelah. Ngam. So, itu saja video daripada saya. Selamat berjumpa lagi dan pastikan subscribe saya punya channel lah. Assalamualaikum.